manajer Federfoda ni adik saya hari Faiz. Hari ini kita orang akan buat coronavirus punya lollipop. Di sini datang. So ni adalah nerds. Kita orang beli dekat dekat apa entah ni. Apa-apa. Lepas tu kita orang ada lollipop. Lollipop apa-apa. Yang korang nak? Lepas tu kita orang akan dip dekat sini. Dip it. Kasi dia stick. Okay. Lepas tu dia akan ada jadi macam biji-biji. Corona kan ada macam biji-biji kan. So, dip it. So, dia akan ada macam biji-biji kat sini tu ni. Di sini. Lepas tu bila dah siap je, korang boleh makan. So, bila dah siap. Sedap. Alah, suka. Ali, rasa sedap tak? Sedap. Kalau korang nak try boleh. Tapi kalau korang tak ada next, korang boleh lah beli ke mana. Kat satu tempat. Good. Mess. So, kalau korang nak try, boleh lah. First, like and subscribe and click the bell button if you like this channel. Okay, bye-bye.